13.55.07. Oke. Okay. Jangan. Oke. Okay. Ruas jalan Umu Palele Aroposait. Ya. Stop 0.2. B1 aspal terkelupas. Dari 0.0 itu noy. Aspal terkelupas. 0.4. Nol koma lima, nol koma enam, nol koma tujuh, nol koma delapan. B2 jembatan 2.2 2.3 2.4 2.5 2.6 2.7 2.8 2.9 B3 3.0 3.1 3.2 kotok 3.3 3.4
3,5. Tiga koma enam. Tiga koma tujuh. B4 jembatan. 3,8. Tiga koma sembilan. 4,0. 4,1. 4,2. Atau 5. 4,3. 4,4. 4,5. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 5,0. 5,1. 5,2 apa tu? 6. 5,3. 5,4. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5 berhenti. Kondisi sedang. Kilo. 6,1. 6,2 patut. 6,3. 6,4. 6,5. 6,6. 6,7. 6,8.
6,9. Tujuh koma nol. Tujuh koma satu. Batok. Tujuh koma dua. Delapan. Tujuh koma tiga. Tujuh koma empat. Tujuh koma lima. Tujuh koma enam. Tujuh koma tujuh. Tujuh koma delapan. Tujuh koma sembilan. Delapan koma nol. Enam. Delapan koma satu. Patok. Delapan koma dua. B tujuh jembatan. Jembatan Lango. Delapan koma tiga. Delapan koma empat. Delapan koma lima. Delapan koma enam. Delapan koma delapan. Delapan koma sembilan. Sembilan koma nol. Sembilan koma satu. Sembilan koma dua. Sembilan koma tiga. Sembilan koma empat. Sembilan koma lima. Sembilan koma enam. Sembilan koma tujuh. Sembilan koma delapan. Sembilan koma sembilan. Sepuluh koma nol. Sepuluh koma satu. Atau ya, sebelas. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Berapa batu kondisi baik? Sepuluh koma empat. Sepuluh koma lima.
10,6. Sepuluh koma tujuh. 10,8. 10,9. 11,0. Tetap. Ah, 12. 11,1. 11,2. 11,3. 11,4. 11,5. 11,6. 11,7. 11,8. 11,9. 12,0. 12,1. Tetap. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. 12,7. 12,8. 12,9. 13,0. 9 lubang, 13,1. Patok 14. 13,2. 13,3. 13,4. 13,5. 13,6. 13,7. B10. 13,8. 13,9. Pantai jalan normal. Jalan banyak yang terpuluh. Sekarang banyak sekali. 14,0.
14,1. Patok. 15. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6. 14,7. 14,8. Di 11 ringgit. 14,9 tadi ringgit. 14,9. 15 kilo. 15,1. 15,2. Patok. 16. 15,3. 15,4. 15,5. 15,6. 15,7. 15,8. 15,9. 16 kilo. 15 jimatan. 16,1. 16,2. 16,3. 13 jimatan. 16,4. 16,5. 16,6. 16,7. 16,8. 16,9. 17 kilo. 17,2. 17,3. 17,6.
17,8. Patok 18,2 ya, 17. What's going on? Patok 18. Dua puluh tiga. Dua puluh koma sembilan.
21.0. B12. 21.1. Satu koma lima. Satu koma lapan. 1.9. 7.3. 2.7. 2.9. 1.1. 3.5. 3.6. 3.7. 3.8. 4.4. B16 jalan berlubang, start dari 4.5.
5,0. Lubang kapok. Jelas berulang. Asalan belas kapok. Lima koma empat. Tujuh koma tiga.
08.08. Atau 22.